cahaya yang sebelum pasang lampu. Nampak malap ya. Nanti kita pasang yang lampu LED. Kita pasang 2 biji saja. Oke. Okay, ni hari saya pas nak tukar lampu LED daripada lampu yang dia ada ni. DIY ya. Dua biji ya. Dari 4 biji kita pasang 2 je lampu jimat elektrik. Dua pula situ. Yang lampu tanglong ni tak nak pakai dah. Okey. Lampu ni hujung sana. Itu. Ayuh ya. Sekejap nanti kalau ayah suruh petik yang ni lah, yang ni. Kalau ayah suruh lah kang ni. Okey, ni dah siap pasang 4 mentol convert kepada 2 mentol LED. Okey, adik cuba pasang. Okey, tutup. Pasang. Okey, tutup. Okey, itu je. Yang 2 tu nanti saya belikan dia punya pembalut lah. Tu yang tak balut lagi tu saya belikan pembalut dia. Okey. Itu je. Dah. Lampu L LED yang pasang petang tadi. Cuba tengok cahaya dia berbanding lampu tanglong semalam. Ini hasil dia. Terang ah, 2 biji pun dah terang. Biji pun dah terang. Malam-malam ya.